tak lagi. Siapa lu apa hal? Tiba datang nak buat kenal. Siapa lu apa hal? Tiba datang nak buat kenal. Tak live up dong, jangan nak try dong. If lu mau try bro, wow, boleh try go. Tak live up mat, lu boleh go go. Tak live up mat, lu boleh go. Tak ya semak sekelaku. Tak ya semak sekelaku please. Tak ya semak sekelaku please. Tak ya semak sekelaku. You know we ain't got that time nak layan lu. Buat lauk dah kat depan mata. Ah makan lu. Berani datang bro, lu memang berani tada. Every single shit yang keluar dari kau like apa jadah. Bitch tepi sikit move, you blocking the team. Bitch nak singgit. Uff, lu muka sposik. Jadi mat lu boleh step back now. Budak walet pet tau. Malas nak tepek kau. Apa that on hashtag zau. Mulut lu cam pepe. Wow. Aku plan. Aku macam aku nak buat video tau. Kira oh, macam montage lah. Montage lah, video montage lah. Baik. So aku rasa aku nak buat Apex Legend punya montage. Kau rasa okey tak? Baik tu. Okey tak? Kau nak tengok? Kau nak tengok tak? Ni ada sekejap. Boleh tu? Ya, ada tu. Ada ni tu. Ya, tu. Masuk belakang, masuk belakang. Baik juga. Epek belakang apa engkau? Kau nak tengok tak? Okay, kau nak tengok. Dah tengok lah sini. Kau nak tengok lah sini. Tu pintu, tu pintu. Alamak. Okay, nanti orang lain pula tengok ni kan? Haa, tu lah. Kita tengok. Aku ada save file tu dekat sini kalau tak ini. Mana? Sini. Okay, aku tengok ada orang lain datang tak? Okay. Tak ada orang. Okay. Okay, jom kita tengok. Kau tak ini, datang ini. Cepat. Mana? Sini, tengok depan ni. Okay. You. Okay. Wish. Tu dia. Tu dia. Okay, baik. Baik. Mantap lah bro. Tak biasa-biasa. Tak lah bro. Okay, tu Apex lah. Tapi aku rasa macam kalau aku buat PUBG. Kau nak PUBG ke? PUBG. Boleh lah. PUBG kat sini. PUBG letak aku sorok sikit. Ah ni kat sini. Sini PUBG. Okay. Kau tengok dah standby. Dah tengok aku nak tekan play ni. Okay, tekan. Okay, 1, 2, 3. Ah, okey, macam ni. Hoi. Baik. Gila. Baik lah bodoh. Hey. Tapi PUBG yasha-yasha lah. PUBG yasha-yasha je. Itu dah baik tu. Tapi aku rasa kan, kalau aku buat Valorant punya montage pun baik juga kan. Uish. Aduh bang. Kau nak tengok? Nak tengok? Boleh juga. Ah, sini. Ikut. Mana? Awak ni banyak sorok lah. Banyak. Semua montage semua dekat sini ni. Aku rasa kat atas lah. Sekejap. Sini. Ui. Okay. Dah sembah eh. Sembah nak tengok eh. Okay. Dah. 1, 2, 3. Esok kan dia tanggung. Okay, baik kan. Lepas tu ada orang. Ada orang bodoh. Eh, bakar main. Mana duduk? Kena lauk siam eh. Lah. Depan aku ingat. Kena lauk siam. Sebab kiri pun ada orang tembak tu. Haa, dekat luar. Tengok. Nak tengok tadi, montaj sangat. Kena kena lauk. Jangan tolong, jangan mati eh. Saya cuba. Okay, sebentar. Mana ni? Tak masuk-masuk pun pula. Itu. Kalau tak ada orang ke. Win this fight and you return to the front line. Okay. But if you lose, you're done. Cinematic ni. Buat COD punya gameplay. Montage banyak. COD belanja tu. Begitu je. Aku rasa kalau aku combine semua video, baik tak? Compilation.
Compilation. Montage. Nak tengok tak? Mantap nak tengok tak? Nak tengok tak? Boleh tak? Kasi okay. On. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Catch me howling at the moon. Bye, Eddie. When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have failed. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little. Ramai mengaku kawan baik. Now like datang time aku tengah naik. But bukan dulu lu doubt, bukan dulu lu tak percaya. Bukan dulu lu cakap macam aku tak boleh nak berjaya. Lu dah boleh move, mat approve it. Lu dah boleh caw, mat lu kacau. Tengok muka lu wageli. Baju walu tak leh beli. Semak tanya nak gimana. Here's some friendly reminder, mat belah bodoh.